Okey, dengar tak sebelum tu? Masa saya cakap seorang-seorang rupanya tak dengar. Okay. Okay, so in your assessment folder, I'll put the, okay, this is the portion of your marks. Okay. And I'll put the quiz one. Quiz one about 20 minutes only from 2 p.m. until 10 p.m. Okay, can answer within that time. Okay, topic until tutorial 4 today. From lecture 1 until lecture 4, which is from fundamental of proof ke fundamental of apa yang mula-mula tu? Kita punya topik yang pertama until this function topic 4. Okay, so beside quiz 1 ni saya minta kejujuran kejujuran. Maksudnya sila jangan tiru dan jawab based on your understanding. Maksudnya kita nak tahu. Jadi kamu tahu dekat mana yang kamu tak faham lagi sebelum kita buat midterm. Dan di samping itu, kita bukanlah kejar nak point tinggi, yes, kita kejar, tetapi kita kena ada usaha jugalah. Maksudnya, you have to trust on yourself. Maksudnya tak payahlah nak pakat-pakat. Maksudnya kita jawab pukul 3, orang ni jawab pukul 4, orang ni jawab, tak perlulah. Kita kena yakin dengan diri sendiri because from there you build your confidence level to bring you more confident when you do the internship. You alone there. Maksudnya kita nak buat projek diploma nanti pun kita alone juga kan. So kejujuran tu penting kat sini. Okay. So, sesiapa yang cuba tu maksudnya nanti dia mudah lah bila dia nak masuk untuk interview apa semua, dia insyaAllah dia mudah. Okay, itu doa saya lah untuk sesiapa yang jujur. Okay, so sekarang ni kita ada assignment 1. Assignment 1 ni kena ada 4 orang, satu kumpulan. Maximum, minimum is 2 person. Saya tak allow buat individu. Kena biasakan diri berkumpulan lagi. Kita sekarang when kita facing the COVID punya time ni, kita lagi tak jumpa kawan-kawan, but you have to do in a work, maksudnya in a group work, belajar untuk contact your friend dan ambil maksudnya ambil bahagian dalam kamu punya tugasan. Okay, so this is the instruction. Okay, further detail about this assignment is on topic algorithm that I will teach on tomorrow lecture algorithm. I will discuss a bit about this assignment detail in recorded lecture tomorrow. Okay, tomorrow I'll put the recorded lecture, then you can view it on this week or weekend, depends on you. Okay, for those who staying in Melaka, tomorrow actually is public holiday. But I'll put the recorded version so you can view it anytime before next class. Okay, so berkenaan quiz dengan assignment, is there any question? Ada berapa orang? 13 orang. Yang tadi yang datang lambat tu saya dah record. Jadi tengok kat record tu. Kita nak tunggu ramai-ramai nanti lambat kan. Okay. So, ada apa persoalan tak berkenaan quiz or assignment ni? Nanti tengok ya. Untuk assignment quiz nanti besok saya bagi dia punya password. Okay. So, sekarang kita pergi ke today tutorial. If there is no question regarding quiz or assignment, so we proceed with our tutorial.
Okay, for our tutorial. Okay. Okay, for problem 1. Yang ni saya tak ajar dekat dalam lecture. How do we prove that it is injective or surjective? Okay. Faham ya maksud injektif dengan surjektif ni? Ada soalan tak? Okay, so how can we prove whether it is injective? Okay, kalau untuk injektif, kita nak prove, kita mesti buktikan bahawa yang pertama is from our fx must be equal to fy. This is the first step. This is for injective. 1-to-1 injective Okay, so apa yang kita kena buat in order to prove it, we have 2x plus 5, it is equal to 2y plus 5. Actually, this is the same equation, but for x we put x as a variable and for fy we put y as a variable. Okay, then what you should do is, okay, rearrange this equation. Yang pertama kita dapat 2y kan kat sini. 2x sama juga dengan 2y. Kenapa? Sebab 5 pindah sebelah. 5 tolak 5 kan habis. Kat sini akan ada campur 5 tolak 5. Tolak 5 ni daripada mana? Daripada sini kan. So 5 tolak 5 is kosong kan. Okay, so then here x is equal to 2 divided by 2y. Kat sini kan 2 bahagi 2. So kat sini pun boleh eliminate. So dia terhapus. So until you get x is equal to y, so it is proof that this is injective. Okay, this is how do we prove whether this function is injective or not. Okay, yang tu ada soalan? Okay, lepas tu kalau kita nak tahu bahawa dia surjective, on to macam mana? Okay, how to prove it? Kalau tengok daripada apa? Gambar rajah macam attendance yang saya bagi kamu tu, yang tu kamu boleh tengok benda tu boleh tahu mana subjektif, mana on to. Benda tu mungkin saya tak pasti dalam quiz ada ke tidak, but you have to make sure that you understand the concept of one-to-one and on-to. Okay, subjective. Okay, how can we prove that whether this function is subjective or not? Okay, so for this one, okay, untuk subjektif, kita kena buktikan apa? Kita kena buktikan fx sama juga dengan y. Okay, so this function is what? Fx nya ialah 2x campur 5. Okay, sama juga dengan y. Okay, untuk yang ni kita jadikan x sebagai perkara rumus, dia jadi apa? Y tolak 5 bahagi 2. Okay. So sekarang bila kita dah dapat ni, sekarang kita ada yang ni kan, first ni kan. Okay, boleh tak kita jadikan dia sebagai fx, x ni sama dengan, okay, fx, x ni ialah y tolak 5 bagi 2, masukkan dia dekat tempat x tu. Bahagi 2, okay. Okay, so sekarang dekat situ ialah jadi apa? Masukkan semuanya dekat tempat equation asal. 2 y tolak 5 bahagi 2 campur 5. Okay, so dekat sini dapat apa? Ni terhapus. Ini akan dapat y tolak 5 campur 5. Okay, nampak tak? Dia akan jadi f sama juga dengan y. Okay, first we put this, then until we get y at the end. Okay, this is how to prove the surjective onto. One-to-one injective, this is how do we prove it. Okay, ada soalan? Okay tak?
this is the two way how do we prove this function. Okay, so for problem 2 ni juga kita kena show. First we have to show, then we find it inverse. Okay, in order to show yang just now kan kita nak buktikan injektif dengan surjektif kan. Okay, so sekarang ni kita nak buktikan dia bijection pula, bijektif. How do we prove? Okay, tapi kita tahu bijektif ni is 1 to 1. Dia ialah injektif dan dia ialah onto. Dia mesti ada dua sifat ni untuk dia jadi bijection. Okay, so first you have to show this, then you have to show yang ni. So yang pertama kamu kena buktikan fx, ni problem tu fx sama juga dengan fy. Ni kan? Okay, dia ialah 5x campur 8 sama juga dengan 5y campur 8. Okay, dia ialah 5x sama juga dengan 5y. Because of 8 tolak 8 kan habis. So, x is equal to y. Because of 5 over 5 is 1. Okay, so ni terbukti dia ialah 1 to 1. Okay, so belum lagi bijection. We have to do number 2 pembuktian which is onto surjektif. Okay, dia ialah surjektif bila fx sama juga dengan y. Okay, then our fx apa tu? Dekat soalan 5x campur 8 kan? 5x campur 8 sama juga dengan y. Then our x is equal to what? Semua pindahkan ke kanan, jadikan x sebagai perkara rumus, y tolak 8 bahagi 5. Okay, so dekat sini kita nak selesaikan untuk subjektif tu punya pembuktian. Okay, then fx sama juga dengan masukkan fx ni, y tolak 8 ni dalam fx, dalam dekat tempat x ni, iaitu y tolak 8 bahagi 5. Okay, so here kita boleh equation yang asal 5x campur 8 kan yang ni. So kita buat 5 dekat tempat x tu letak y tolak 8 bahagi 5 campur 8. Okay, so dekat sini akan terdapat y tolak 8 tambah 8 will get what? Y. Okay, so dia terbukti juga onto. So di akhir sekali, we can prove that this is bijection punya function. Okay, because it maksudnya dia 1 to 1 dan onto, so it is bijection. Okay, so finish with show ni, soalan show. So number 2 is find it inverse. Okay, inverse untuk tu ialah f inverse x. Okay, sebenarnya dekat dalam surjection ni kita dah dapat dah inverse kat sini. Okay, surjection ni kamu nampak tak? Dia sebenarnya dia cari fungsi tu, lepas tu dia cari inverse, dia dapat balik y. Maksudnya dia inverse each other from x, y to from y to x then to y again. Okay, so yang dekat sini f inverse dia ialah x tolak 8 bahagi 5. Okay, so this is the answer for problem 2. Okay. Saya record ni, saya letak balik dekat dalam Ulen. Okay, any question? Jika tiada, No, madam. okay, so kita move to problem 3 Okay, problem 3 ni pun sama. We ulang balik apa yang kita dah belajar yang lepas kan. Tetapi nanti kat soalan nombor 3 ni saya nak highlightkan sikit. Dia macam kita tak belajar yang lepas. Okay, so yang pertama, yang ni sila cari inverse dia. Inverse dia apa ni? Boleh cari inverse tak? Ingat balik tak? So saya bagi jawapan akhir je.
Pada siapa yang tak ingat, memang betul-betul rasa memang dah tak boleh nak ingat kan, so boleh personally contact me, then we do a tutorial ni, nak tengok kamu stuck dekat mana. Okay, this is the final answer for number 1. And the domain is what? The domain dia from 1 until infinity. Ingat balik bahawa domain untuk punca kuasa tak boleh negatif. Must be always, yang dalam ni must be greater or equal to 0. Sebab tu dia dapat yang ni. Ingat balik ya. Tak pun tengok balik saya punya lecture yang macam mana nak cari domain dulu yang dekat dalam calculus tu. Rasanya ada dalam channel saya tu. Okay. This is F inverse dia. Ialah apa? Inverse dia. Final answer nanti cari. Sila buat. Ni saya tak pergi satu persatu. Punca X campur 1. And the domain for this is from 0 until infinity. Okay. This is number 2. Okay. Skip number 3. Number 3 after this we discuss. And number 4. Boleh saya bagi jawapan akhir je. Diam tanda setuju. 2 tambah 3x bahagi x. And the domain is x is not equal to 0. Okay, boleh ni. H ialah H inverse x. Ini jawapan akhir tau. Iaitu 2x campur 2 bahagi x tolak 1 dan dia punya domain ialah x tak sama dengan 1. Okey. Okey. Okey tak macam ni? Bagi jawapan akhir je. Nanti buat. Dah buat ke? Tak buat pun tak apa. Lepas ni buat ya. Madam, Ah, nak tanya untuk question 4. My answer is 2 over x plus 3. oh, actually it's the same. It's the same, right? So basically okay lah. Okay. Okay. Diterima. Okay. So, okay. Yang lain yang tak buat tu sila buat dan yang ni jawapan akhir je. Boleh tengok dekat recorded version nanti Okay, so for number 3. Just now, Ziyi, do you answer the number 3 question? Yes. So what is your answer for this? Because I get something like 36 plus square root 4 plus 4x over 2. Because you solve it by using the formula, right? Yes. Okay. Okay. It's correct, but we can simplify it. Okay. I explain. Okay, for number 3. Okay. Just now your friend already get the answer. Okay. So for number 3 ni macam mana? Kenapa saya kata macam dia ada sedikit kita kena tambah sebab dia tak boleh cari punca dekat sini. Okay, so for number 3 saya letak kat atas ni the solution. Okay, sekarang bila kita kembangkan nombor 3 tu boleh jadikan dia y tak? Y sama juga dengan x kuasa 2 tolak 6x campur 8. Okay, please expand this equation. Okay, so after we get this, okay, sekarang ni kita tak boleh cari x tu, x sama juga dengan apa tu. Okay, kita nak cari x sama juga dengan apa ni, okay, kita tak boleh dapat daripada sini because we can't leave the x alone here sebagai perkara rumus, betul tak? So, how can we get x sama juga dengan apa? Maksudnya x tu, the value of x tu. Okay, the one of the solution is we are using the formula. Formula ni, ingat balik tak formula ni? Negative B, okay, tambah tolak B kuasa 2 tolak 4
AC. Okey. Punca kuasa bahagi dengan 2A. Okay, we have to use this formula. Kamu perasan tak dekat kalkulator kamu, when you find the equation yang nak cari punca tu kan, X sama juga dengan apa, lagi satu X1 sama apa, X2 sama je dengan apa, by using the equation tu yang degree 2 ke, degree 3 ke, perasan tak? Tu kan, you have to put A, B, C, right? What is the A? For this equation, our A is 1, our B is negative 6, right? Betul tak? And our C is 8 for this. Contoh lah. Nampak tak sebenarnya dia masukkan dalam formula ni. The back end of your calculator is dia punya function tu masukkan setiap parameter key in by the user, then they process by using this formula so that they get X1 apa, X2 apa. Nampak tak kat situ? So, dekat sini, tapi kat sini kita nak cari punca. Bila kita nak cari punca, we cannot find the punca by biarkan Y kat depan. Kalau kita nak cari punca, kita mesti pada Y sama juga dengan kosong. Macam tu kan, kosong. Kat sini ialah X kuasa 2 tolak 6X campur 8. Kat sini kena tolak Y. Okay. So now our A ialah 1. B ialah negatif 6. And our C ialah 8 tolak Y. 8 tolak Y ni dekat mana? Dekat sini. Okey, sebab kita nak masukkan dalam formula yang ni. A, B, C ni. Okey, so sekarang tugas kamu ialah masukkan dalam formula ni. Okey, B, negatif B. Negatif B apa? Negatif. Okey, B kita ialah memang negatif kan? Negatif 6. So, it is negatif 6. Okey, negatif ada dekat luar sebab formula asal dia memang ada negatif. Okey, so tambah tolak B kuasa 2. B kuasa 2 ialah negatif 6 kuasa 2 tolak 4 kali apa? 4 kali A ialah 1. Kan depan ni? A ialah 1 and C ialah what? C ialah 8 tolak Y. Okay, please interrupt if you don't understand yang step mana yang saya buat ni. Okay, yang tepi ni saya padam dulu dah C sama juga ni, nanti confuse. 8 tolak Y, okay yang ni. Okay. Okay, so dalam masukkan ni harap faham saya rasa kalau kita belajar math modern sahaja, ada tak jumpa formula ni? Okey, bawah ni tinggal 2 je. Rasanya dekat dalam admit Saya dah lama dah tinggal SPM. Okey. So sekarang kat sini kan. Okey, so daripada sini how can we simplify it? Okey, so it will get what? Negative 6 kali negative will get 6. Okey, 6. So here is tambah tolak. Kat sini negatif 6 kuasa 2 ialah 36. Tolak kat situ ialah apa? 4. 4 kali 8 ialah 32. Ni saya kembangkan yang dalam ni. Tolak tambah 4Y. Semua ni ialah punca kuasa. Semua ni bahagi dengan 2. Okey. Sampai sini ada soalan tak? Okey, sebab saya nak cari X sama juga dengan Y to get the inverse just now. Okay, so here we get what? 6 tambah tolak. Okay, 36 tolak 32 is 4 tambah 4Y punca kuasa bahagi 2. Okay, so sekarang daripada sini
mungkin we simplify. Yang dua ni kita boleh eliminate dengan yang atas, but we can't eliminate it by 6 alone. Kita kena ada yang sebelah sini pun kena ada faktorkan juga. Okay, so now from there we get kat sini 6. Okay, tambah tolak. Okay, kat sini 4 tambah 4y ni dia ialah 4 punca 4 kali dengan punca 1 campur y. Apa yang saya buat ni? Bahagi 2. Okey, faham tak apa yang saya buat? Ni saya pecahkan. Saya faktorkan dia. Ni kenapa saya buat macam ni? Sebab kalau kita ada 8, punca kuasa 8, set punya properties which is it is equal to 4 kali dengan 2. Dan dia sama juga dengan 2 set 2. Ni. Kita boleh simplify from set 8. Set 8 ialah 4 kali 2, 8 kan? So it is set 4 kali set 2. Okay. So kat sini ialah 2 set 2. Boleh tengok dia betul ke salah. Kalau cuba press calculator by find set 8. Then cari pula 2 kali set 2 sama tak jawapan? Mesti sama sebab it is from the properties. Okay, so from here, okay, kita boleh simplify lah dekat sini. Okay, dia akan jadi berapa? Dia akan jadi, kat sini akan jadi 2 kan? Okay, kita boleh letak 2 dekat luar. Yang dalam ni tinggal 3 campur punca 1 campur y. Okay, kat sini is tambah tolak. Jangan lupa tambah tolak. Ini saya keluarkan 2. 2 daripada sini dan 2 daripada sini. So yang dalam tu tinggal 3. So here 2. Okay, so we can eliminate this. Okay. So our x now, kita dah dapat dah jawapan x tu. Apa? Okay, saya padam rumus ni lah. Okay, so x yang pertama, jawapan dia ialah, okay, ini kan x kita. Okay. X ialah, yang pertama ialah 3 tambah punca kuasa 1 campur y bahagi 2. And another x is x sama juga dengan 3 tolak 1 campur y bahagi 2 punca kuasa. Okay. Sekarang kita ada 2 jawapan x. Okay. From these two of x, okay, kita nak tahu jawapan kita yang mana satu. Okay, because of we consider only the positive part which is yang lebih besar sama dengan 3. So, we only consider this answer. Punca dia ada dekat sini sahaja. Okay, yang ni tak ada. Okay, from this answer, we know that our inverse function, kita dah dapat dah perkara rumus, x sebagai perkara rumus kan? Okay, so sekarang kita tahu bahawa ini gx kan tadi? Okay, so g inverse, kita dah dapat dah. G inverse x sama juga dengan, kat sini ialah 3 tambah 1 campur x punca kuasa bahagi 2. Bahagi 2. 2 dah habis. Tadi tak ada orang tegur saya pun. Kat sini tak ada 2 dah lah. Ni je jawapan dia. Yang tadi pun yang x lagi 1 pun dah tak ada 2 sebab dia dah eliminate kan? Okay, so yang ni dah tak ada. So this is the final answer. Okay. Boleh? Tak boleh tengok balik saya punya recorded version nanti. This is the... nak tanya, when is the time that we have to take both answer, and then when is the time that we have to take only the positive side? Okay, you have to consider what? Okay, because of this is the inverse function. Okay, contoh yang paling senang kita nak lukis yang pertama ni sebenarnya. Okay, when we want to consider yang kita nak ambil dua-dua ke satu kan. Okay, sebenarnya yang pertama ni kalau kamu tengok this function kan find this is x kuasa 2 tambah 1 kan. Okay, this is the example that
I want to explain. Okay, this is X kuasa 2 tambah 1. Dia dekat atas sini 1 kan? Okay, nampak tak? Yang ni sebenarnya, yang ni bukan fungsi 1 ke 1. Faham Nampak tak? Fungsi ni bukan 1 ke 1. So, we can't find it inverse. So, we only can find the inverse by take one part. Okay, because of that, in this question, it's asked about X is greater or equal to 0. Maksudnya, we only consider the positive part kat sini kan, yang ni untuk yang ni, sebab yang ni kita boleh lukis dengan mudah kan. So saya terangkan guna contoh ni. Okay, kita only consider this part. Okay, so kita tahu yang ni ialah fungsi 1 ke 1. Just now kalau kita lukis yang another part ni, dia ialah many to 1. It's function but it's many to 1. But for inverse function, inverse only exists if the function is 1-to-1 injective. It's only if it is which is injective or surjective is 1-to-1 juga. Tapi kalau dia ialah bijection lah tadi, dia macam ni nak kata, kamu faham tak maksud saya ni? It is 1-to-1, baru dia ada inverse. Sebab tu soalan ni dia consider yang sebelah ni je. Okay, so kalau dia dua-dua belah tadi, kalau dia nak cari pada keseluruhan X, dia tak cakap pun yang ni they don't mention about this. Okay, maksudnya macam ni. So we can't find it inverse. It inverse does not exist because this function is not 1-to-1. We can't find it inverse. Boleh tak? Oh, okay. Okay. Understood. That's why all the X square kat sini, nampak tak? X square, it involve X square, dia letak range dekat sini, dia letak domain. Dia letak domain sebab dia nak consider one side je, nampak tak kat sini? Dia letak one side je. Bila dia X kuasa 2, nampak tak? So we consider only one part. So kalau macam yang ni, kalau contoh soalan tu soalan, sebab nanti kita punya midterm ni subjektif tau. Bila midterm kita subjektif, contoh soalan dia soalan macam ni. So they want you to draw a graph. So if you draw a graph of quadratic macam ni, untuk soalan yang contohnya yang pertama ni, so you are wrong. So for those yang lukis yang sebelah saja, because it's consider the domain there, okay, so this person correct. Faham? So Okay, thank you, madam. sebelah, okay, welcome. Okay. So, yang tu saja untuk nombor 3. So, problem 4. Okay, show that F is 1-to-1. Okay, yang ni dah boleh show lah 1-to-1, which is first you have to put Fx is equal to Fy. Then, put this equation yang dekat bawah dia as X as a variable and another variable is Y. Then, please show that at the end is X is equal to Y. Okay, boleh buat. Okay, sila cuba sampai dapat X sama juga dengan Y. So, this final answer F inverse is what? Nombor 4. Final answer dia ialah punca kuasa Y campur, ini bukan Y, X. Okay, dia ialah X campur 5 bahagi 2 tolak 3. Okay, this is the F inverse for this. Okay. Okay. Lepas tu nombor 3. Composite function ni apa? Composite function ni pun kalau lupa, please follow my last lecture in calculus, which is the final answer will be X plus 3. Okay, saya tak terangkan. For those yang memang sangkut, yang memang tak tahu nak cari G composite F ni, boleh personally meet me. Boleh PM dan meet me in Webex. Okay, so finish with question 4. Question 5 adalah apa?
Question 5 ni ialah composite function untuk yang ni, yang ketiga ni. Okay, composite function untuk ni ialah 2 tolak 3 X kuasa 3. Okay, so from this we can find the inverse for composite function in number 1 here is what? Inverse dia ialah punca kuasa 3 X tolak 2 bahagi 3 negatif. Okay, this is the final answer. So please do tutorial 5 then check whether you are correct or wrong. If you have a question before quiz tomorrow, please let me know if you need a further explanation. Okay, boleh? So tak nak ambil masa lama-lama, so kita sampai sini saja tutorial 4. Ada soalan lagi tak? Yang just now siapa yang lambat masuk tu besok kita quiz Quiz daripada pukul 2 sampai pukul 10 malam. Okay. So the attendance for today. Itu saja. Thank you. Good luck. Thank you, Baran.